meneruskan pengajian yang ini di dalam bab puasa. Dan saya apabila lihat kepada kitab Fathul Mu'in dan bahagian yang kita telah membacanya, kita sudah mendapat banyak ini muka surat ini. Maksudnya kita telah melalui banyak ini perkara-perkara yang bersangkut paut ini dengan puasa. Jadi saya rasa tahun lepas kita mengadakan pengajian dalam bab puasa, saya rasa dalam 7 kali pengajian. 7 kali pengajian. Saya rasa bulan Rajab ini kita mula tahun lepas. Jadi disebabkan itu, bila saya lihat kepada mahal wakaf, tempat yang kita berhenti dah agak jauh, dah dekat dengan sunnah-sunnah puasa. Jadi sebelum ini kita meneruskan membaca daripada mana kita berhenti, mungkin saya rumuskan sedikit ya. Saya rumuskan ini sedikit apa yang kita telah membicarakan di dalamnya. Kita lihat dalam kitab Fathul Mu'in, penulis panjang lebar membicarakan tentang masalah ru'yah. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. yakni puasa apabila kamu lihat anak bulan, dan berhenti daripada puasa apabila kamu lihat anak bulan, yakni anak bulan bagi bulan Syawal. Fa in humma alaikum, kalau sekiranya kamu tidak dapat melihat anak bulan disebabkan rain. Rain ini maksudnya apa? Seperti awan. Kita tidak dapat lihat yakni anak bulan. Fa akmilu sya'bana 30. Sempurnakan bulan Syaban ini 30 hari. Jadi berkenaan dengan sama ada kita lihat anak bulan ataupun kita tidak lihat anak bulan, kalau kita dapat lihat ini anak bulan, maka wajib kita puasa pada keesokan hari, walaupun dengan penglihatan seorang yang adil, satu orang ini yang adil. Kalau sekiranya tidak dapat lihat anak bulan, maka kita sempurnakan Syaban ini 30 hari, maka kita wajib puasa keesokan harinya. Setelah ini kita sempurnakan 30 hari. Ini adalah sikit lebih kurang yang berkenaan dengan masalah ru'yah dan juga berkenaan dengan matlaq. Kalau sekiranya seseorang itu melihat anak bulan di sebuah negeri, adakah diwajibkan negeri di sebelahnya puasa? Kalau sekiranya masafatul qasr, ini seperti mana kita mengatakan masafatul qasr 86 km ataupun 82 km lingkungan radius, maka diwajibkan mereka puasa. Tapi kalau tidak, maka tidak diwajibkan. Maka bagi tiap-tiap ini daerah melihat ini ru'yah masing-masing. Berkenaan dengan puasa dalam segi bahasa dia adalah al-imsak, iaitu menahan diri daripada sesuatu. Dalam segi istilah, al-imsaku anil mufattirat, menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dan kita rukun puasa ada dua perkara. Pertama sekali adalah niat, yang kedua meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi niat berbeza di antara puasa wajib dengan puasa sunnah. Puasa wajib ini kita niat pada waktu malam, pada tiap-tiap hari bulan Ramadan. Sebab kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, kita menganggap tiap-tiap hari hukum yang berbeza. Jadi wajib pada tiap-tiap malam kita niat, nawaitu sawmaradin an ada'i fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ini yang biasa kita niat. Berkenaan dengan puasa sunat, boleh kita niat pada waktu pagi sebelum masuknya waktu zawal. Dan kita taklid pada mazhab Maliki dalam masalah niat. Apabila masuk malam pertama bulan Ramadan, kita niat puasa bulan keseluruhannya. Dan dalam masa yang sama kita niat tiap-tiap hari. Tapi kalau kita terlupa, kita niat seperti mana dalam mazhab Maliki, kita tidak perlu melakukan imsak. Kalau tak, wajib kita melakukan imsak. Kalau satu orang terlupa niat dan dia bangun selepas azan subuh, maka dia wajib imsak dan diwajibkan qada. Betul ke tidak? Sebab puasa tidak sah. Tapi kalau kita sudah niat 1 bulan, maka kita boleh meneruskan puasa. Ini adalah perkara yang bersangkut paut dengan niat. Selepas itu kita membicarakan tentang perkara-perkara yang membatalkan puasa. Kita juga ada syarat-syarat wajibnya puasa. Daripada syarat-syarat wajibnya puasa adalah Islam, baligh, suci daripada haid dan nifas, dan berakal. Maka puasa tidak diwajibkan atas orang yang bukan Islam, tidak diwajibkan atas wanita yang dalam keadaan haid dan nifas, tidak diwajibkan atas orang gila sebab dia tidak berakal, tidak diwajibkan atas musafir kalau sekiranya safarnya lebih daripada 2 marhalah. Tetapi kalau dia puasa yang disahin daripadanya, begitu juga tidak diwajibkan atas orang yang tidak mampu puasa. Kalau sekiranya puasa mendatangkan mudarat, dan kita membicarakan tentang
penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Yang antum semua ingat insya-Allah, penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum, yakni seseorang itu tidak diwajibkan puasa kalau sekiranya dia menghadapi penyakit yang membolehkan tayamum. Penyakit yang membolehkan tayamum maksudnya pertama sekali dia membawa kepada maut. Jadi doktor mengatakan kalau kau puasa mati. Ini tak boleh puasa. Haram ini ke atasnya puasa sebab ini nyawa yang ini dikedepankan. Keadaan ini yang kedua adalah doktor mengatakan misalnya boleh puasa, tapi kalau sekiranya puasa anggotanya akan paralyzed. Yani misal dia akan menjadi buta misalnya, ataupun tangannya akan jadi paralyzed dan sebagainya. Ini tidak diwajibkan puasa. Perkara yang ketiga bagi penyakit yang membolehkan tayamum, kalau sekiranya dia dapat mengubahkan warna kulit. Penyakit yang dapat mengubahkan warna kulit ini misalnya, maka kulitnya ini boleh berubah kepada warna yang lain, maka ini tidak diwajibkan ke atasnya puasa. Ini yang dimaksudkan penyakit-penyakit yang membolehkan tayamum. Tapi kalau sekiranya seseorang itu menghadapi penyakit yang ringan, tidak ada kemudaratan baginya kalau dia puasa, maka wajib ini dia puasa. Boleh insya-Allah ya. Ini saya membicarakan dengan cepat sebab ini semua kita telah membicarakan pada tahun lepas. Sekarang ini kita rumuskan ini tentang perkara-perkara yang membatalkan puasa. Daripada perkara yang membatalkan puasa adalah murtad. Satu orang na'udzubillah min zalik keluar daripada agama Islam. Kalau dia sedang puasa, batal ini puasanya. Yang kedua adalah haid, ini nifas dan melahirkan anak. Ini yakni membatalkan yakni puasa. Seorang wanita sedang puasa datang haid ataupun yakni datang nifas ataupun dia melahirkan anak misalnya, maka batal yakni puasanya. Begitu juga satu orang menjadi gila, hilang akal. Dia menjadi gila maka batal yakni puasanya. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu pingsan ataupun mabuk, maka ini juga yakni membatalkan puasanya. Sebab daripada syarat sahnya puasa adalah berakal. Jadi apa sahaja perkara yang menyebabkan akalnya hilang, maka ia membatalkan puasa. Dan selepas itu daripada perkara yang membatalkan puasa adalah jima. Ini yang kita akan membicarakan insya-Allah pada hari ini. Hari ini penulis akan membicarakan ini tentang jima. Jadi kita telah sampai ke sini. Boleh insya-Allah ya. Dan saya rasa insya-Allah ini adalah urusan yang tidak ada masalah ya, kita boleh faham insya-Allah. Sekarang ini kita kembali kepada mana kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Buku baru, muka surat 71. Ya, jadi kita lihat pada muka surat 71 ya. Second paragraph. Boleh insya-Allah. Orang yang merosakkan puasanya dengan bersetubuh, yang mana ia berdosa dengan persetubuhannya kerana tujuan puasa tersebut, maka wajib mengqada puasanya dan membayar kafarah dalam kelipatan berapa kali ia merosakkan puasanya, sekalipun yang ia rosak kemarin belum dilunasi kafarahnya. Jadi sekarang penulis ini mengatakan bagi orang yang merosakkan puasanya dengan jima, dia merosakkan puasanya dengan jima. Dia mengatakan orang yang merosakkan puasanya dengan bersetubuh, yang mana ia berdosa. Apa maksud yang mana ia berdosa? Maksudnya dia melakukan dengan sengaja dan dia mengetahui. Sebab kalau sekiranya seseorang itu dia terlupa, dimaafkan. Jadi di sini maksudnya adalah dia melakukannya dengan sengaja, yakni dan dia tidak terlupa. Yakni maksudnya dia mengetahui yang ini adalah siang bulan Ramadan dan dia melakukan jima. Maka ini kita mengatakan dia berdosa dan puasanya batal. Semua ini akan dibicarakan. Diwajibkan dibayar kafarah dan sebagainya. Dan dia mengatakan dan membayar kafarah dalam kelipatan beberapa kali ia merosakkan puasanya. Yang ini maksudnya kalau dia melakukan jima tiap-tiap hari misalnya selama 5 hari, maka 5 kafarah. Tapi kalau sekiranya dia melakukan jima 5 kali dalam satu hari, berapa kafarah? 1 kafarah.
Jadi kafarah ini balik ini kepada berapa hari dia melakukannya. Tapi kalau dia melakukan beberapa jima' dalam satu hari, dia hanya diwajibkan membayar satu kali. Apa sebabnya? Sebab apabila dia melakukan jima' yang pertama telah batal dari puasanya, maka jima' ini yang kedua tidak ada kafarah. Boleh insya-Allah? Ayo. Kewajiban ini tidak bagi orang yang membatalkannya dengan onani atau makan. Nah, onani ini maksudnya mengeluarkan air mani dengan sengaja. Mengeluarkan air mani dengan sengaja membatalkan puasa, akan tetapi tidak ada kafarah. Tidak ada kafarah. Kita mengatakan dia berdosa dan dia wajib yang diqada. Sama juga dengan satu orang makan. Makan ini batal puasanya, tidak ada kafarah. Betul ke tidak? Ayo. Kafarah adalah memerdekakan seorang budak wanita mukminat dengan niat kafarah. Kalau tidak kuat, maka puasa 2 bulan sambung menyambung dengan niat kafarah. Kalau tidak mampu berpuasa kerana sakit atau telah lanjut usia, maka memberi makan 60 orang fakir atau miskin dengan niat kafarah sebesar 1 mud makanan pokok yang lumrah untuk setiap orang. Tidak boleh memberi kafarah kepada orang yang ditanggung biaya hidupnya. Sekarang ini penulis ini membicarakan ini tentang apa itu kafarah. Maka beliau mengatakan kafarah ini adalah memberikan ini seorang budak. Budak yang dimaksudkan di sini adalah hamba, ya. Ini adalah yang pertama. Yang ini dia memberikan ini hamba dengan niat ini kafarah. Kalau dia tidak mampu melakukan sedemikian, yakni kalau tidak ada hamba seperti zaman sekarang, maka diwajibkan yakni dia puasa 2 bulan berturut-turut. Ini yang dimaksudkan. Diwajibkan yakni dia melakukan ini puasa ini 2 bulan. 2 bulan ini berturut-turut dengan niat ini kafar. Kalau dia tidak mampu, maksudnya di sini dia mesti ikut tertib, ya. Dia tidak boleh pilih. Sebab kalau pilih, semua orang akan pilih membayar mud, yang 60 mud yang kepada 60 orang miskin, seperti mana yang akan datang. Jadi kalau dia tidak mampu ini mengeluarkan hamba, maka diwajibkan dia berpuasa 2 bulan ini berturut-turut. Kalau dia tidak mampu kerana sakit ataupun telah lanjut usia, ini dia memberikan misal. Satu orang ini misalan, dia mengatakan, saya tidak puasa yang ini disebabkan dia dah terlalu tua. Dia tak puasa, dia tidak mampu ini puasa 2 bulan berturut-turut. Ataupun yang ini dia sakit, maka beliau mengatakan wa yu'ta li kulli wahidin muddun min ghalibil qut, yakni diwajibkan dia memberikan makanan kepada 60 orang miskin. Bagi tiap-tiap orang miskin 1 mud daripada makanan pokok. Yani kita di Singapura, makanan pokok kita adalah beras. Ini yang dimaksudkan dengan ghalibil qut. Ghalibil qut yang maksudnya balik kepada negeri. Makanan pokok itu apa yang jenisnya, maka diwajibkan kita memberikan kepada 60 orang miskin. Jadi tidak dibolehkan yakni misalnya yakni kita undang 60 orang miskin, lepas itu kita masakkan mereka. Ini bukan caranya, ya. Apa sebabnya? Sebab kalau kita melakukan sedemikian, mungkin ada daripada mereka tak makan misalnya. Maka tak makan tak kira. Jadi untuk kita memastikan kita dah membayar dengan betul, kita memilikkan mereka. Memilikkan, yakni maksudnya kita mengambil beras dan kita memberikan kepada mereka. Apabila mereka terima beras, maka kita sudah menjalankan tanggungjawab kita. Nampak? Walaupun dia tidak makan beras itu, tetapi sudah ada pemilikan. Tetapi masalah kalau kita undang dia makan, yakni kalau dia tak makan, yakni tidak, yakni mencukupi syarat. Boleh faham insya-Allah, ya. Jadi kadar yang minimum adalah diberikan 1 mud. 1 mud ini lebih kurang 650 gram ini beras. Aywa. Ini beliau mengatakan maka memberi 60 orang fakir ataupun miskin. Sama ada fakir ataupun miskin. Ada beza di antara fakir dan miskin. Fakir ini pendapatannya tak sampai pada separuh keperluannya. Manakala miskin pendapatannya tidak sampai ini kepada keperluannya. Jadi sama ada fakir ataupun miskin, kita memberikan fidyah kepada golongan ini. Kafarah. Makan dari 60 orang fakir ataupun miskin dengan niat kafarah sebesar 1 mud makanan pokok yang lumrah untuk setiap orang. Tidak boleh memberikan kafarah kepada orang yang ditanggung biaya hidupnya, yang misalnya di bawah nafkahnya. Dia memberikan mud ini kepada misalnya anak-anaknya.
kepada ibu bapa dia tidak dibolehkan. Yang wajib ini orang yang bukan daripada di bawah tanggungan ini, sama seperti syarat zakat. Zakat kita tidak boleh memberikan kepada orang yang di bawah yang ini tanggungan kita. Jadi kita memberikan kepada orang fakir ini dan miskin 60 orang. Ini kalau dia tidak mampu melakukan puasa. Jadi saya rasa tidak ada masalah. Ini mudah untuk difahami insya-Allah taala. Ya. Tidak. Yang penting adalah dia tidak ada keaiban. Tidak ada keaiban yang kepada badannya. Ini adalah daripada syaratnya. Dia mesti beriman. Syarat pertama dia mesti beriman. Syarat yang kedua, salima minal uyub. Dia mesti selamat daripada keaiban. Kalau sekiranya dia selamat daripada keaiban, maka sah. Okey, teruskan. Wajib bagi orang yang meninggalkan puasa Ramadan kerana uzur yang tidak diharapkan selesainya. Ada mistake. Diharapkan selesainya, seperti lanjut usia atau sakit yang tidak diharapkan sembuh kembali. Memberi 1 mud makanan per hari sekalipun ia orang kaya, tanpa dikenakan kewajipan mengqada, sekalipun setelah itu menjadi kuat berpuasa kembali. Ini adalah berkenaan dengan satu orang, misalnya dia tidak boleh puasa sebab dia sakit dan tidak ada harapan yang dibagi penyembuhan penyakit. Jadi misalnya satu orang ini dia sudah lanjut usianya dan dia sakit, misalnya dah lama bertahun-tahun ini sakit, dan dia tidak ada harapan yang dapat melakukan qada walaupun selepas Ramadan. Jadi bagi orang seperti ini, dia hanya mengeluarkan fidyah. Yang ini bagi tiap-tiap hari dia tidak puasa, maka dia membayar 1 mud. Jadi di sini penulis mengatakan wajib bagi orang yang meninggalkan puasa Ramadan kerana uzur yang tidak diharapkan selesainya, seperti lanjut usia ataupun sakit yang tidak diharapkan sembuh kembali. Yang ini maksudnya dia tidak mampu melakukan qada. Sebab yang ini keuzurannya sentiasa. Memberikan 1 mud makanan sehari sekalipun dia orang kaya, tanpa terkena kewajipan mengqada. Kenapa tidak diwajibkan qada? Sebab dia tidak ada kemampuan untuk melakukan qada. Sekalipun setelah itu dia menjadi kuat. Ini sekarang dia sudah mengeluarkan fidyah. Selepas ini bulan Ramadan semua dah bayar. Selepas itu dia pulih pula. Dia pulih daripada penyakitnya. Adakah diwajibkan dia melakukan qada? Tidak diwajibkan. Apa sebabnya? Sebab apabila masa pada bulan Ramadan, tidak diwajibkan yakni ke atasnya puasa, disebabkan yakni dia tidak ada kesihatan untuk melakukan puasa. Jadi disebabkan ketidakwajiban ke atasnya, maka tidak diwajibkan dia melakukan qada walaupun dia dapat kesihatan yakni selepas Ramadan. Boleh insya-Allah? Boleh faham insya-Allah ya keadaan ini? Ada sesuatu yang tak faham? Ini kita membicarakan kalau satu orang misalnya dia mengatakan tiap-tiap tahun saya tak puasa. Kenapa tak puasa? Sebab ada sakit. Tiap-tiap hari nak kena makan ubat 5 kali misalnya. Penyakit ini yang agak luar biasa. Jadi doktor mengatakan tak boleh puasa. Jadi tiap-tiap tahun dia tidak puasa. Maka sekarang kita mengatakan puasa tidak diwajibkan ke atasnya. Betul ke tidak? Sebab salah satu daripada syarat kewajiban puasa adalah kesihatan, kemampuan, al-istita'ah. Tapi sekarang ini dia tidak ada kemampuan, maksudnya tidak diwajibkan dia puasa. Itu sebab tidak diwajibkan dia qada. Walaupun setelah dia membayar fidyah selepas ini Ramadan, dia dapat kesihatan, tidak diwajibkan qada. Kenapa? Sebab tidak diwajibkan dia puasa. Melainkan kalau kita mengatakan diwajibkan yang ini dia puasa, maka kalau dia tidak puasa diwajibkan dia melakukan qada. Nah, kerana di kala itu ia tidak terbeban ibadah puasa, kewajipan fidyah satu. Ini adalah ilahnya. Ini adalah ilah. Yang ini penulis mengatakan ilah ini maksudnya sebab. Kenapa yang ini tidak diwajibkan dia melakukan qada? Ini sebabnya. Kerana di kala itu ia tidak terkena beban ibadat puasa. Yang ini maksudnya puasa tidak diwajibkan ke atasnya. Itu sebab tidak diwajibkan dia melakukan qada apabila datang kesihatan. Aywa.
Kewajipan fidyah satu mud tersebut adalah menjadi kewajipan awal, bukan kewajipan sebagai ganti dari puasa. Nah, jadi diwajibkan yang dibaginya, yakni untuk dia membayar yakni satu mud. Satu mud ini bagi tiap-tiap hari yang dia tidak melakukan puasa. Jadi di sini penulis ini mengatakan dia adalah sebagai yakni kewajipan yakni ke atasnya, bukan yakni sebagai sesuatu penggantian yang dibagi puasa. Sebab penggantian yang dibalik ini kepada qada. Maka ini kewajipan yang fidyah adalah yakni sebagai yakni kewajipan yang mana dia membayar yakni fidyah, sebab yakni dia tidak melakukan puasa, dan bukan yang disebabkan sebagai sesuatu yang menggantikan ini puasa tersebut. Ayo. Wajib fidyah satu mud dan qada bagi orang hamil atau menyusui yang meninggalkan puasa kerana kekhawatiran diri sang anak. Seterusnya penulis membicarakan tentang kalau seseorang yang tak puasa sebab orang lain. Dia tak puasa sebab ini orang lain. Dia memberikan misal wajibul muddu ma'al qada. Diwajibkan dia qada dan bayar fidyah satu mud ala hamilin. Jadi pertama sekali wanita yang hamil, wa murdi'in, wanita yang menyusui. Kalau sekiranya mereka membatalkan puasa lil khawfi 'alal walad, yakni kita menanyakan kepada mereka, kenapa tak puasa? Dia mengatakan, saya takut kalau saya puasa nanti anak ini akan mudarat. Jadi kenapa dia tak puasa? Bukan bagi dirinya, tetapi bagi anaknya, selainnya. Di sini kita mengatakan nak kena qada dengan fidyah. Nak kena qada dengan fidyah, sebab yakni dia meninggalkan puasa bukan atas dirinya tetapi atas orang lain. Tetapi kalau sekiranya dia tidak melakukan puasa sebab dia takut atas dirinya, diwajibkan qada sahaja tanpa fidyah. Boleh insya-Allah teruskan. Wajib bagi orang yang menunda qada Ramadan hingga datang Ramadan berikutnya tanpa ada uzur yang mengharuskan penundaan itu terjadi, sebagaimana orang yang masih mempunyai waktu senggang dari sakit dan berpergian secukup melaksanakan qadanya. Membayar fidyah satu mud untuk satu hari qada dari bulan Ramadan setiap tahun. Lalu selanjutnya fidyah dilipatkan sejumlah berapa kali Ramadan terlewat. Demikian menurut pendapat yang muhtamad. Sekarang ini kita akan membicarakan ini tentang masalah fidyah, membayar fidyah. Jadi penulis tadi beliau mengatakan wajib bagi orang yang menunda qada Ramadan hingga datang Ramadan berikutnya. Sekarang ini misalan satu orang ini dia tidak puasa, selepas itu dia tidak melakukan qada. Dia tidak melakukan qada sampai datang Ramadan tahun depan. Sampai datang Ramadan tahun depan. Maka diwajibkan ke atasnya dua perkara. Pertama sekali diwajibkan dia melakukan qada. Perkara yang kedua, diwajibkan dia membayar fidyah satu mud bagi tiap-tiap hari yang dia meninggalkan. Ini adalah sebagai satu hukuman yang ke atasnya, sebab dia melambatkan qada sampai Ramadan tahun depan. Jadi misalan kalau dia ada satu hari dia tak puasa misalan, dan dia tidak melakukan qada sampai masuk Ramadan tahun depan, maka diwajibkan dia membayar fidyah dan diwajibkan dia melakukan qada selepas ini Ramadan itu. Boleh insya-Allah. Jadi ini perkara yang pertama. Beliau mengatakan wajib bagi orang yang menunda qada Ramadan hingga datang Ramadan berikutnya tanpa ada uzur, melainkan kalau ada keuzuran. Dia mengatakan saya sakit, saya tidak dapat melakukan qada, yakni 1 tahun begitu, maka ini tidak diwajibkan fidyah. Tidak diwajibkan sebab ini dia ada keuzuran. Tanpa ada uzur yang mengharuskan penundaan itu terjadi, sebagaimana orang yang masih mempunyai waktu senggang dari sakit dan bepergian secukup melaksanakan qada. Kalau dia ada masa untuk melakukan qada dan dia tidak melakukan qada,
maka diwajibkan fidyah. Tapi kalau dia sakit ataupun dia musafir dan misalan sepanjang tahun, maka tidak diwajibkan baginya untuk membayar fidyah, hanya diwajibkan baginya melakukan qada. Jadi dia mengatakan membayar fidyah 1 mud untuk 1 hari qada dari bulan Ramadan setiap tahun. Lalu selanjutnya fidyah dilipatkan sejumlah beberapa kali Ramadan terlewati. Demikian menurut pendapat yang mu'tamad. Dalam mazhab Imam Syafi'i, pendapat yang mu'tamad, kalau dia melambatkan 2 tahun macam mana? Tadi kita mengatakan kalau dia melambatkan 1 tahun, 1 mud bagi setiap hari. Tapi kalau dia melambatkan tahun yang kedua, sekarang jadi double pula, jadi 2 mud. Dia melambatkan kepada tahun yang ketiga, jadi 3 mud. Tahun keempat 4 mud. Jadi baik-baik dia hutang 1 mud, disebabkan dia melambatkan 4 tahun, maka diwajibkan yakni dia bayar 3 mud. Yakni sebab apabila dia naik pada tahun yang kedua 1 mud, dia naik kepada tahun yang ketiga 2 mud, dia naik kepada tahun yang keempat 3 mud, dia naik kepada tahun yang kelima jadi berapa? Jadi 4 mud dan sebagainya. Kalau 10 tahun, 20 tahun, 3 tahun, nak kena kalkulate. Ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Walaupun kita ada qaul ini yang mengatakan tidak dilipat gandakan, dia balik kepada berapa hari yang dia tinggalkan. Jadi biasanya yang ini kita lihat yang ini kepada kemampuan. Kalau satu orang ini kaya, Masya Allah, tidak ada masalah, dan dia menanyakan yang ini tentang berapa banyak ini dia nak kena bayar. Kalau dia banyak ini melakukan qada, tidak ada masalah, kita calculate dan kita melipat gandakan bagi tiap-tiap tahun. Tapi kalau satu orang datang ini miskin dan fakir, boleh yang ini kita memberikan yang ini pendapat yang mengatakan yang ini balik kepada berapa hari yang ini yang dia tidak yang ini melakukan, tidak dia melakukan puasa. Sebab kita ada khilaf ini tentang ini perkara ini. Ulama kita mengatakan kenapa dilipat gandakan, ini adalah taghlizan alaih. Ya, ini sebagai apa? Sebagai apa kita mengatakan, sebagai satu yang hukuman yang di ke atasnya, disebabkan dia melambatkannya dengan sengaja. Tapi ini bagi orang yang tidak ada keuzuran, dia melambatkan tidak ada keuzuran. Tapi kalau dia ada keuzuran, tidak dilipat gandakan. Dia hanya yang ini membayar hari yang dia tidak puasa. Dia hanya kira berapa hari dia tidak puasa. Kalau ada orang misalnya 10 tahun yang tak puasa sebagai misal, maka 10 tahun yang kita kali 30 hari. 10 tahun yang kita kali 30 hari. Ini kalau sekiranya dia tidak ada keuzuran, dia ada keuzuran. Tapi kalau dia tidak ada keuzuran, yang ini kita nak kena calculate, yang ini tiap-tiap tahun yang ini digandakan. Ya, teruskan. Ya. Ya. Keuzuran. Kalau dia tidak mampu ini puasa, misalnya dia dalam keadaan yang sedemikian, ia boleh jadi keuzuran. Jadi tidak diwajibkan dia fidyah. Apa kan? Kalau misalnya kita tak puasa, takkanlah 5 tahun kita tak pada puasa kita. Okey. Kita nak kena bayar 6 hari fidyah 6 hari dan kada puasa 6 hari. Cakap dalam 1 tahun tu, tahun yang pertama kita tak puasa 6 hari. Okey. Tu tahun yang ke-6 baru kita ingat kita nak kada puasa kita 6 hari. Dan kita nak kena bayar fidyah 5 Ya. Bukan, sekarang berkenaan dengan qada, kita lihat berapa hari yang kita tak puasa. Kalau tiap-tiap tahun 6 hari kita tak puasa, selama 5 tahun kita tak puasa misalnya, tiap-tiap tahun 6 hari, jadi 6 kita kali 5, qada wajib 30 hari. Tetapi berkenaan dengan fidyah, kita kena lihat kalau sekiranya kita sengaja melambatkan qada, kalau kita sengaja melambatkan qada sampai Ramadan akan datang, kita mula kira pada Ramadan tahun yang kedua. Jadi tahun yang kedua dia sudah menjadi berapa? Dia sudah menjadi 6. Sebab dia melambatkan qada tahun yang pertama kepada tahun yang kedua. Jadi bila dia masuk kepada tahun yang kedua, sekarang ini diwajibkan dibayar 6. Lepas itu bila masuk kepada tahun ini yang ketiga, diwajibkan dibayar lagi 6, jadi dah 12. Jadi bila dia masuk ini kepada tahun yang keempat, tambah lagi 6, begitu. Apa tak? Tapi kalau macam dia kadar Ramadan dia, puasa dia kadar, tapi dia tak bayar. Dia macam mana? Dia itu tidak dilipat gandakan. Ini maksudnya tahun yang pertama dia qada. Misalan tahun pertama dia lambatkan qada sampai tahun yang kedua. Jadi diwajibkan dibayar fidyah kan? Tahun yang kedua dia habiskan qada. Tapi fidyah dia tak bayar. Fidyah bagi tahun yang pertama dia tidak bayar. Maka dalam keadaan seperti ini dia diwajibkan, maksudnya hutang ke atasnya.
Tapi tidak dilipat gandakan, sebab dia melakukan qada. Fidyah ini hanya dilipat gandakan kalau dia tidak melakukan qada sampai tahun depan. Tapi sekarang dia melakukan qada, maka tidak dilipat gandakan, ia jadi hutang yang di ke atasnya. Tidak termasuk ucapanku tanpa ada uzur, iaitu jika penundaan qada itu justru kerana uzur, seperti terus menerus dalam berpergian atau sakit atau menyusui hingga masuk Ramadan tahun depan. Seperti mana tadi anda tanya berkenaan dengan penyusuan, yani satu orang ini dia ada keuzuran, dia sakit misalnya sampai tahun depan, tidak ada fidyah ke atasnya. Tidak ada fidyah ke atasnya, hanya diwajibkan qada. Yani maksudnya dia melakukan qada bila dia mampu, tetapi tidak ada fidyah. Sekarang dia ada keuzuran. Jadi penulis memberikan misal beberapa keadaan. Dia mengatakan seperti apa? Yani seperti orang yang musafir, 1 tahun yang musafir, ataupun dia sakit selepas Ramadan, dia sakit terus, yani sampai Ramadan akan datang. Ataupun wanita yang menyusukan anak ini misalnya, dia tidak mampu ini puasa disebabkan dia menyusukan anak, maka ini tidak ada fidyah ke atas mereka. Hanya diwajibkan qada sahaja bila mereka mampu pada tahun-tahun yang akan datang. Aywa. Maka ia tidak dikenakan kewajipan fidyah selama uzur tersebut masih melintang, walaupun sampai bertahun-tahun. Walaupun sampai tahun-tahun ini, walaupun 10 tahun ini misal 10 tahun tak mampu qada, tidak ada fidyah sebab ada keuzuran. Aywa. Apabila menunda qada Ramadan hingga datang Ramadan berikutnya, padahal telah terdapat kemungkinan menunaikannya, lalu mati, maka dari harta peninggalannya dikeluarkan sebesar 2 mud per hari qada. 1 mud untuk qada puasa dan 1 mud lainnya untuk fidyah penundaannya. Ini mungkin ini kita kadang-kadang ini terlepas pandang ini tentang masalah ini. Satu orang ini misalnya meninggal dunia dan dia tidak melakukan qada puasa. Jadi bagaimana kita nak membayarkan fidyah daripada harta peninggalannya? Kita kena lihat kalau dia tidak melakukan qada sehingga masuk Ramadan yang lalu, maka diwajibkan 2 mud. 1 mud yang dibagi hari yang dia tidak puasa, lagi 1 mud adalah bagi hari yang dia melambatkannya. Ini adalah keadaan kalau dia mampu melakukan qada sebelum dia meninggal, maka diwajibkan kita mengeluarkan 2 mud ini bagi hari tadi, bukan 1 mud. Boleh faham insyaAllah? Melainkan misalnya ini kalau dia tidak puasa bulan Ramadan tahun lepas dan sebelum masuk Ramadan dia meninggal dunia, sekarang kita bayar 1 mud bagi hari yang dia tidak puasa, sebab dia sudah meninggal dunia. Jadi kita mengambil daripada harta peninggalannya dan kita membayar fidyah baginya. Tapi kalau sekiranya bertahun-tahun dia tidak meninggalkan, maka kita mengambil iktibar hari yang dia tidak puasa dan juga penundaannya. Dari 1 mud bagi hari yang dia tidak puasa, 1 mud bagi melambatkan bagi Ramadan yang datang ini pada tahun seterusnya. Jadi di sini penulis dia mengingatkan kita ini tentang masalah ini. Jadi kalau ahli keluarga kita meninggal dunia, kita juga harus ini mengambil iktibar masalah puasa. Jangan pula kita terlepas pandang. Sebab ada orang meninggal dunia dia belum lagi bayar zakat misalnya, ada orang meninggal dunia dia belum lagi pergi haji, ada orang ini meninggal dunia dia ada hutang, ada orang ini meninggal dunia dia ada fidyah misalnya. Ini semua kita nak kena take into account. Sama ada dia ada melakukan qada ataupun dia tidak melakukan qada. Kalau kita tahu sebagai misal ada orang dia memang sakit misalnya, sebelum dia meninggal dunia 2 tahun sakit, dia memang tak boleh puasa. Ini tidak ada masalah. Kita tahu 2 tahun yang dia sakit, maksudnya kita nak kena bayar fidyah selama 2 tahun. Tapi sebelum dia meninggal dunia ada bayar fidyah ke tidak? Yang ini maksudnya tahun pertama bila dia sakit dah keluarkan fidyah ke belum? Kalau dah keluarkan fidyah, alhamdulillah, tidak ada masalah. Tetapi kalau tidak, maka diwajibkan yang ini kita mengeluarkan 2 tahun. Sebab ini kita mengatakan yakni dia ada yakni keuzuran, maka diwajibkan yakni kita membayar yakni fidyah bagi ini dan mengeluarkan daripada harta peninggalannya. Boleh faham insya-Allah ya? Boleh. Afwan. Misalnya kalau orang yang meninggal tu dia nak kena bayar fidyah tapi dia tak tinggalkan harta. Ya. Orang misalnya kita meninggal, ya, kita ada hutang fidyah lah, tapi kita
tak ada harta. Jadi ahli warisnya boleh membayarkannya. Ini akan datang. Oh. Ini akan datang. Ahli waris yang boleh membayarkannya ataupun puasa untuknya. Satu mod lain untuk fidyah penundaannya bila tidak diqadakan oleh kerabat atau orang yang mendapat izinnya. Melainkan kalau ahli keluarganya mengqadakkannya, yakni mereka puasakan untuknya, maka hanya dibayar satu mod disebabkan penundaan. Tetapi yakni bagi qada puasa telah diqada ini oleh ahli keluarga. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, pendapat yang muktamad dalam mazhab, dibolehkan kita melakukan qada. Ahli keluarga boleh melakukan qada ini bagi ini si mati. Boleh insya-Allah. Dan Al-Imam Syafi'i ini berdasarkan dengan hadis dalam ini masalah ini. Kita ada hadis Nabi mengatakan man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dan ini adalah pendapat qadim, pendapat Imam Syafi'i yang qadim, bukan jadid. Akan tetapi ulama kita mentarjihkan pendapat ini. Ulama dalam mazhab Syafi'i mentarjihkan pendapat qadim. Pendapat jadid Imam Syafi'i mengatakan tidak dibolehkan. Jadi kita ada khilaf ini perkara-perkara ini. Tetapi dalil bagi membolehkan ini dalil yang kuat. Sebab ada seorang ini datang, ibunya meninggal dunia kepada Nabi SAW. Dia datang kepada Nabi SAW dan ibunya meninggal dunia. Dia menanyakan kepada Nabi, adakah dibolehkan aku puasa untuk ibuku? Maka Nabi mengatakan sumi an ummika, puasalah untuk ibumu. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang sahih. Itu sebab dibolehkan yakni seseorang melakukan qada bagi orang yang sudah meninggal dunia. Tetapi syaratnya adalah mendapat keizinan daripada ahli waris. Mendapat keizinan walaupun dia bukan keluarga, tetapi dia mesti mendapatkan keizinan daripada ahli waris. Ini syaratnya. Ya. Kita puasa Ustaz, kita kan boleh puasa sunat Senin, Khamis, lepas tu bulan tu, lepas tu kita boleh niat sekali puasa padaan Ustaz. Ya, Ustaz. Boleh tak kita masukkan puasa ke untuk orang boleh, lain? Boleh. Oh. Ini juga akan datang. Sama ada dalam hasyiah tak salah disebutkan ini. Saya rasa dalam hasyiah penulis tentang perkara ini. Sekejap ya. Ia dibolehkan yakni bagi yakni puasa ini sunat. Dan teruskan. Menurut qaul jadid Al-Syafi'i bahawa tidak diperbolehkan mengqada puasa orang mati tersebut secara mutlak, tetapi cukup dikeluarkan dari harta peninggalannya fidyah 1 bod per hari qada. Nah, ini berdasarkan yakni dengan pendapat ini al-jadid, ini mazhab al-jadid. Al-Imam Syafi'i seperti mana kita mengetahui ada 2 mazhab ya. Al-Imam Syafi'i ini bukan satu mazhab, ini 2 mazhab. Dia ada 2 mazhab, yakni satu mazhab al-qadim, lagi satu mazhab al-jadid. Cuma beliau apabila berpindah ini ke Mesir, ada beberapa masalah beliau menukar ini fatwa ni. Ada beberapa ini masalah, ada 18 ini masalah. Ada beberapa masalah, cuma 18 ini masalah ulama kita kembali kepada qaul qadim. Daripadanya adalah puasa, iaitu dibolehkan bagi ahli waris mengqadakkan bagi si mati. Dibolehkan bagi ahli waris mengqadakkan si mati. Ini berdasarkan dengan pendapat al-qadim. Ini di sini penulis saya mengatakan menurut ini pendapat al-jadid tidak dibolehkan. Tetapi cukup dikeluarkan daripada harta peninggalannya fidyah. Jadi pendapat jadid mengatakan hanya mengeluarkan fidyah saja, tidak ada qada bagi si mati. Demikian pula seperti ini diperlakukan untuk puasa nazar dan kafarah. Yang ini satu orang kalau meninggal dunia dia ada puasa kafarah. Sama yang ini ikut kepada qaul jadid, tidak dibolehkan kita melakukan qada baginya. Hanya kita mengeluarkan mud sahaja. Bagi tiap-tiap hari 1 mud. Tapi ini adalah pendapat al-jadid. Pendapat yang mu'tamad yang ini dia adalah pendapat al-qadim, iaitu dibolehkan seperti mana kita mengatakan. Nah, teruskan kita baca dulu. Imam An-Nawawi sebagaimana segolongan ulama muhaqqiqin berpendapat membenarkan qaul qadim Asy-Syafi'i yang menyatakan bahawa tidak ditentukan harus fidyah bagi orang yang mati
Tapi bagi walinya diperbolehkan melakukan qada puasanya. Jadi maksudnya di sini adalah Al-Imam An-Nawawi dan beberapa ulama-ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, mereka mentarjihkan qaul qadim daripada qaul jadid. Apa sebabnya? Sebab dalilnya lebih kuat. Dalilnya lebih kuat. Dan Al-Imam Syafi'i juga mengatakan ini, iza sahhal hadis fa huwa madhhabi. Apabila yang suatu hadis yang itu adalah yang sahih, maka itu adalah madhabku. Sebab ada perkara yang Al-Imam Syafi'i misalnya dia apabila mengeluarkan fatwa berdasarkan dengan hadis yang beliau sampai kepada natijah hadis itu tidak sampai kepada tahap ini sahih. Mungkin hadis itu adalah hadis yang hasan misalnya. Jadi beliau ini mentarjihkan pendapat yang lain. Tetapi beliau mengatakan iza sahal hadis. Tapi kalau ada orang yang mengatakan misalnya hadis ini adalah hadis ini yang sahih, maka itu adalah madhabku. Itu sebab ulama-ulama yang dalam mazhab Imam Syafi'i, mereka mendapati ada yang hadis yang lebih asah, lebih kuat daripada apa yang disebutkan oleh Imam Syafi'i, maka mereka mentarjihkan qaulnya ini yang lain. Kita juga yang biasa kita membicarakan adalah masalah apa waktu maghrib. Waktu maghrib, pendapat Al-Jadid waktu maghrib ini lingkungan 15 minit. Akan tetapi kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dia mengatakan waktul maghrib ma lam yaghibish syafaq. Al-Imam Syafi'i mengatakan idza sahal hadis fa huwa madhhabi. Maka ulama-ulama kita yang datang selepasnya mengatakan hadisnya hadis yang sahih. Maka mereka yang mentarjihkan pendapat waktu maghrib ini ada sampai maghrib syafaq, iaitu sampai ini waktunya isya, dan bukan yang ini 15 minit. Ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, bukan yang ini apa yang dipilih oleh Imam Syafi'i dalam pendapat Al-Jadid. Sebab kebanyakan yang fatwanya berdasarkan kepada mazhab Al-Jadid. Dan beliau mengatakan aku tidak menghalalkan orang mengambil daripada pendapat Al-Qadim, melainkan kalau dalilnya kuat daripada apa yang aku kedepankan. Itu sebab ini kadang-kadang ada berlaku perkara seperti ini. Jadi kita ada 18 ini perkara yang mana ulama kita mentarjihkan qaul qadim daripada qaul jadid. Ini salah satu daripada ini. Nah, teruskan. Kemudian jika ia meninggalkan harta, maka wajib salah satunya mengqadakan atau fidyah. Kalau tidak, maka sunnah bagi sang wali melakukan salah satunya. Fidyah tersebut diberikan kepada fakir miskin, dan fidyah seseorang boleh diberikan seluruhnya kepada hanya satu orang. Jadi di sini penulis ini mengatakan wali ada pilihan, sama ada nak bayar fidyah ataupun nak melakukan qada. Kalau dia mengatakan nak bayar fidyah, maka dia bayar fidyah daripada harta peninggalan yang disimati. Maka itu sudah yang mencukupi. Dan beliau ini mengatakan wa masraful amdari fakirun wa miskin, diwajibkan memberikan mud ini kepada fakir dan miskin. Walahu sarfu amdadin liwahidin, dan dibolehkan dia memberikan semua bayaran itu yakni kepada satu orang miskin. Ini berbeza sikit dengan zakat ya. Zakat ini pendapat mu'tamad dalam mazhab, iaitu kita nak kena berikan yakni kepada yakni asnaf ini yang wujud, dan bagi tiap-tiap ini asnaf yakni terbagi yakni kepada 3 bahagian dan sebagainya. Itu kalau sekiranya kita ada kemampuan melakukan sedemikian. Tetapi berkenaan dengan fidyah berbeza. Kita boleh memberikan fidyah kepada satu orang. Kita memberikan fidyah kepada satu orang miskin. Satu orang miskin yang dia memerlukan yang wang misalnya, dia dalam masalah, maka kita memberikan yang kepadanya, yang fidyah yang kepadanya. Walaupun yang dengan mengambil pendapat Al-Imam Abu Hanifah yang mengatakan boleh yang kita membayarkan dengan wang. Jadi zaman sekarang ini tidak ada masalah, sebab ini orang miskin, mereka lebih memerlukan wang. Mereka lebih memerlukan wang. Ramai ini ulama kita mengatakan tidak ada masalah ini kita mengambil pendapat Al-Imam Abu Hanifah dalam ini perkara ini. Alhamdulillah, kita telah sampai ini kepada faedah. Boleh kita berhenti di sini ke bagaimana? Kita berhenti di sini ya. Ya. Ya, dibolehkan. Sekarang ini dia tidak mampu puasa. Kalau dia mengatakan dia tidak mampu qada,
dia tidak mampu qada, tapi dia mampu membayar fidyah. Dia bayar fidyah. Tidak. Sekarang melainkan kalau dia mampu melakukan qada tapi dia sengaja melambatkan. Tapi kalau sekiranya dia masih menyusui anak misalnya, dia tidak mampu puasa, tidak diwajibkan fidyah. Sekali lagi, kalau dia melambatkan puasanya sampai Ramadan akan datang, sebab dia ada keuzuran. Melainkan kalau dia tidak ada keuzuran dan dia sengaja melambatkan qada, ini kena fidyah lagi sekali. Ya? Tak, sekarang dia kena qada, bayar fidyah kan? Jadi soalannya adalah, kalau dia tidak melakukan qada sehingga Ramadan tahun depan, dia ada keuzuran ke tidak ada keuzuran? Kalau dia ada keuzuran, maka tidak ada fidyah. Dia hanya bayar fidyah satu tadi. Yang tahun lepas punya Ramadan ini tidak puasa disebabkan dia menyusui anak misalnya. Dia takut atas anak. Ini berkenaan dengan menyusui anak pun kita nak lihat sama ada dia tak puasa sebab anak ataupun sebab diri ni. Dapat? Ada orang yang misalnya dia menyusui anak, dia tak puasa sebab dia takut atas diri dia. Misalnya dia sakit, dia takut kalau dia puasa dan dia menyusui anak, dia yang mudarat. Sekarang tidak wajib fidyah, dia hanya diwajibkan qada. Melainkan kalau dia tak puasa sebab dia takut atas anak, bukan atas diri, maka diwajibkan dia bayar fidyah. Boleh insya-Allah ya. Jadi kalau tidak ada apa-apa lagi, kita berhenti di sini ya insya-Allah. Sebab kita pun telah masuk kepada faedah, jadi insya-Allah kita akan meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Seterusnya banyak penulis akan membicarakan tentang sunat-sunat puasa. Insya-Allah akhir sekali akan masuk ini kepada i'tikaf. Mudah-mudahan ini wallahu a'lam ini mungkin kita dapat khatam di bab puasa tahun ini. Baik. Ya. Apa dia? Tak boleh apa? Baca zubat sikit boleh. Saya pun tak bawa zubat lagi. Tapi tak apalah. Cuba. Muka surat 82. Bab Salatul Khauf. Bismillahirrahmanirrahim. Anwa'uha thalathatun fa'in yakun aduna fi ghairi qiblatin fasun tahrusu firqatun wassalaman ya'um bil firqatin ra'atal ula wa tumim wa harasat summa yusalli raq'a bil firqatin ukhra walau fi jum'ah summa ataman wa bihim yusallimu wa in yakun fi qiblatin safahum safaini summa bil jami'i ahrama wa ma'ahu yasjudu safun minhuma wa harasal akharu summa haisu qam fayasjudu tsani wa yalhaqul imam wa fil tihamil harbi sallu mahma amkanahum rukbanan aw bil imam wa haramu 'ala rijalil asjada bin nasli wat tamwihi la halas salat wa halasal qazi aw hariri aw ghaliban ila ala sabiri ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فاكحنا وفاكه أحلنا وقرابة لنا في ديننا مع أحل كتر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتلي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واحدا تزكية علما نصر بالخير ونفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل شؤون وأكرم رب الرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابه مراد. اللهم احمنا بالهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف امرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا وتب علينا توبة تصلح لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سل صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد الطرش الصحب والحمد لله في البر والتناهي. ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم يختم الصالحات وعملا واجرا الله يكرم. فضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله.